Okay, testing, testing, testing. Mic 1, 2, 3. Can you Dengar, Ustaz. dengar? Okay. Okay. Boleh testing awak punya suara dulu. Testing mic awak, kamera awak dulu. On kan dulu. Pecah-pecah. Hah? Kamera rosak. Kamera rosak? Macam tak boleh buka. Okay, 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 faham. Yang mana boleh tolong on kan dulu. Okay. Yang mana nak pergi tanah boleh pergi dulu. Tapi ah. Okey, boleh eh? Buka dulu kejap. Yang mana yang boleh buka kamera, buka kamera kejap. Saya nak minum air kejap. Ah. Boleh, boleh, boleh. Teruskan minum. Okey, okey. Kalau tak boleh buka offkan dulu Fatima Zahra, offkan dulu kamera awak. Nanti buka balik. Sekejap lagi saya buka balik. Dah ramai orang, dah lengkap orang, kita akan ambil gambar kehadiran dulu. Okey. Sambil itu standby awak punya workbook. Standby awak punya workbook. Workbook. Okay. Bukannya student book eh. Standby awak punya workbook. Nanti hang. Ya, ya. Fatimah Zahra. Dengar, dengar. Ustaz nampak tu. Okay. Tak apa. Offkan dulu kamera. Tapi pastikan awak punya audio dengan video okay. Maksud video tu yang mana yang nampak muka saya tu tak ada putus-putus. Tu okey tu. Tu masuk video. Tak semestinya gambar awak je. Okay, tengok pada kalau awak boleh nampak. Apa yang saya nampak ni. Itulah gambar yang patutnya ada. Okay. Apa-apa. Buka dulu buku. Tak payah nanti. Belum masuk lagi. Baik. Kejap-kejap. Kita bagi masa kepada kawan awak. Yang nak pergi tandas tu. Yang nak minum air tu. Pergi sekejap. I give you 2 more minutes. Bagi 2 minit. Boleh stretch. Okay. Okay. Dah okey ya? Dah okey ke? Yang mana okey? Yang mana okey tolong onkan awak punya kamera kejap, kita nak ambil kehadiran. Yang mana yang okey tolong onkan kamera kejap untuk kehadiran. Okey. Yang mana tak boleh tu tak apalah, yang mana boleh tu onkan kamera kejap. Okay, yang mana tak boleh tak apa. Yang boleh, onkan kamera sekejap untuk ambil kehadiran. Okay. Semua orang saya minta buat buat peace. Buat peace boleh? Maksudnya dia dengar. Dia dengar saya punya audio. Okay. Onkan, buat peace. Kalau boleh dalam bilik awak tu, terangkan lah. Buka, pasang lampu. Kejap, pasang lampu. Jangan gelap sangat. Nak belajar tak sesuai gelap. Dia jadi mengantuk. Tapi saya ada tempat sendiri yang gelap. Ya. Yeah. Macam mana saya nak pergi? Tapi dekat sana terang lah. Okay. Yang mana boleh lah. Okay. Cepat-cepat. Kita kira sampai. Okay. Terang ke? Sekarang baru terang. Okay. Onkan kamera eh. Yang mana boleh onkan kamera. Onkan kamera. Macam Fatimah Zahra. Dia kata kamera dia tak boleh on lama. Tak apa. Yang tak boleh, tak apa. Yang mana boleh, tolong onkan kamera jap. Nak ambil kehadiran. Okay, satu. Ready, satu. Alamak, nampak yang ramai tak ada ni. Okay, satu. Satu, dua, tiga. Tak apa, tak boleh, tak boleh, tak tahu siapa. Okay, yang mana boleh je on. Satu, dua, tiga. Nampak rambut je tu. Satu, dua, tiga. Okay. Kejap, saya save. Okay. Baik, kita mulakan kelas kita dengan bacaan Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Yang mana ada masalah kamera boleh offkan kamera. Okey. Cepat. Okey. Yang mana dah ada buku, tolong open your workbook. Open your workbook, go to page 7. Buka workbook awak, muka surat 7. 7, muka surat 7. Okay. 7, 7 eh. Pinkan muka ustaz. Pinkan muka ustaz dulu. Okay. Okay, nampak muka surat 7 ada gambar 3 orang ni. Muka surat 7 workbook eh. Muka surat 7 workbook. Okay. Okay, yang ni nak revision habiskan untuk chapter 1 sebelum kita bergerak ke chapter 2. Okay, topik 1 eh. Okay, so ingat balik minggu lepas kita dah baca tentang cerita diorang ni. Tentang ada Masi dan juga Jerry yang melukis dekat rumah dia. Okay, sampai bergaduh. Okay, bergaduh lah. Tak puas hati lah kan. Okay, so pertama dia punya nombor 1 tu dikata look and match. Tolong tengok dan juga suaikan. Okay. Ada 3 nama, Masi, Jerry dengan Sally. So, which one is Masi? Which one is Sally? Which one is Jerry? Tolong suaikan. Ambil pensel awak, suaikan. Okay, yang first ni siapa? On the left. Who is this? Is it Sally or Masi? Siapa? Ma? Masi. Okay. Anjing ni. Is it Jerry or Sally? Jerry. Ah? Jerry. Anjing tu. Sally. Sally. Okay. This one? Jerry. Jerry. Okay. Pergi soalan satu bahagian dua. Okay. Satu bahagian dua. Baik. Awak tengok tu. Okay, soalan bahagian 2. Read and write Mary, Jerry or Sally. Ada 3 jawapan. Messi, Jerry atau Sally. So, tengok pada belakang dulu ayat dia. Nombor 1. Is Jerry's dog. Is Jerry's dog. Bila dalam perkataan mini, maksudnya kepunyaan eh. Jerry's. Nampak? Okay, is Jerry's dog. Siapakah anjing kepunyaan Jerry? Siapa? Masih ke Sally? Sally. So jawapan nombor 1 Sally. Tenang saja, tak susah pun. Ini untuk ulang kaji je. Tak payah baca pun. Okay. Tak payah baca pun cerita dia. Okay. Soalan nombor 2. Has got curly blonde hair. Has got curly blonde hair. Has got curly blonde hair. Masih. Siapa yang ada rambut kerinting berwarna perang, Masi. Kuning keperangan. Siapa? Masi. Okay. Masi has got curly blonde hair. Nombor 3. Has got curly brown hair. Rambut kerinting tapi coklat. Siapa? Siapa kerinting dan coklat? Nombor 3. Siapa kerinting dan coklat? Kerinting dan coklat. Sally. Nombor 3. Sally has got curly brown hair. Nombor 4. Has got straight brown hair. Ini brown curly. Ini sekarang straight pula. Siapa rambut coklat yang lurus? Jerry. So nombor 4 tu Jerry. Jerry has got straight brown hair. Boleh? Okay, boleh?
Okay. Nombor 5. Siapa has got a karate lesson at 3 o'clock? Marcy. Marcy. Marcy has got a karate lesson at 3 o'clock. Ah, Marcy ada karate pada pukul 3 petang. Ya. Yeah. Nombor 4 baca balik. Siapa ada rambut yang lurus? Straight hair. Siapa nombor 4? Jerry. Jerry lah. Mana ada lain lah. Okay, nombor 6. Nombor 6. Isn't happy with the painting. Siapa yang tidak bersuka dengan gambar tu? Marcy lah. Okay, senang saja. Baik, terus ke muka surat 8. Okay. Muka surat 8. Baik, ada dua gambar. Bahagian dua ni awak kena tengok dan okey, ayat dia tengok eh. Soalan dia dia kata look and spot the difference. Tengok dan cari mana perbezaan. Kemudian tulis then write, eh. Look and spot the difference. Ada picture A dengan picture B. Picture A dengan picture B. Okay, picture A dengan picture B. Okay. Ustaz. Ya, saya. Yang mana yang salah tu? Okay, dengar dulu. Dengar dulu tak? Kita jangan dengar apa ikut saya sebut. Okay? Tengok dulu picture A. Okay. Sama-sama tulis eh. Okay, picture A ada 3 orang. Bob, Janet dengan Pat. Bob nombor 1, Janet nombor 2, Pat nombor 3. Betul? Okay, tengok dulu kedudukan dia, keadaan dia. Okay. Pat, Bob mata dia biru. Janet, rambut dia warna kuning perang, blonde. Okay, Pat, rambut dia kerinting, curly. Nampak? Betul? Jadi, ayat nombor 1 dia dah buatkan untuk awak. Bob has got green eyes. Betul tak? Mata dia warna hijau. Kan? Picture nombor A, Bob matanya hijau. Betul? So, dia dah tuliskan. Bob has got green eyes. Okay, tengok nombor 2 pula. Awak nombor 2 tu, awak kena isi je apa yang dibuat. Okay. Di situ. Siapa nombor 2? Janet, betul? Nombor 2 Janet kan? Ya. Jadi tulis situ. Janet has got. Janet has got. Ni rambut dia warna apa ni? Blonde hair. Janet has got blonde hair. Janet has got blonde hair. Tolong tuliskan. Nombor 2, Janet has got blonde hair. Janet apa? Has got. Sama macam nombor 1 ni, cuma tambah suka nama je. Janet has got blonde hair. Blonde hair. Janet ada rambut yang kuning keperangan. Hah? Blonde je. Ni, kat muka surat sebelah tu ada. Ni blonde hair. Sebelah muka surat 9 tu ada contoh ejaan dia. Blonde hair. Okay. Blonde hair. B-L-O-N-D. Blonde. B-L-O-N-D. Blonde hair. Blonde hair. Bukan blood. Blood tu darah. Blonde hair. Okay. Nombor 3. Apa nombor 3 tadi? Tengok rambut ni. Pat ni. Tengok nombor 4. Nombor 3. Pat. Has got curly hair. Pat has got curly hair. Nombor 3. Pat has got curly hair. Sudah? Bila awak selesai, kita move kepada picture B pula. Apa? Kelihan tengok muka surat sebelah. Muka surat 9 tu atas tu dah tulis. Tengok muka surat 9 atas. Nombor 3 atas. Kelihan. Nampak tak? Nampak. Haa.
Okey, sekarang ni tengok picture B pula. Okey, sekarang Bob masih lagi nombor satu. Tengok Bob. Mata dia warna apa sekarang? Biru. Biru pula. Blue. Tengok Dad. Kat Janet. Apa? Nombor tiga dekat picture A apa? Nombor tiga picture A? Tak. Nombor tiga, Pat has got curly hair. Ustaz, nombor dua kan... Hello, Amani. Amani. Yeah. Tengok nombor dua. Nombor dua ni siapa? Nombor dua. Janet. Janet has got blonde hair. Yang nombor tiga. Okay, tengok nombor tiga. Tengok dulu. Dengar, tengok. Semasa nak tunjuk ni. Okay, sama-sama tengok. Okay, tadi mata dia hijau. Sekarang mata dia biru, betul tak? Betul? Jadi awak tengok dekat soalan tu, dia bagi contoh. Nampak tu? Bob hasn't got green eyes. Dia tak ada lagi mata warna biru. He has got blue eyes. Untuk picture nombor B, dia tak ada mata hijau. Tapi warna dia sekarang biru. Bob hasn't got green eyes. He has got blue eyes. Faham tak? Okey. Soalan nombor dua. Kalau macam tu, nombor dua agak siapa? Janet, betul tak? Betul. Kan? Okey, tengok Janet ni dengan Janet ni. Tadi Janet has got blonde hair, betul tak? Betul. Sekarang dekat picture B, blonde ke apa? Warna apa? Brown. So, ayat dia. Tulis sama-sama. Brown. Janet hasn't got. Janet. Hasn't got. Macam Janet hasn't got ni. Nampak ni. Janet hasn't got. Ni rambut asal dia apa? Blonde hair. Janet hasn't got blonde hair. Brown hair. Blonde hair dulu. Janet hasn't got blonde hair. Blonde. Blonde hair. Janet hasn't got. Dengar dulu. Janet hasn't got blonde hair. Tadi dia blonde hair. Sekarang dia dah tak ada blonde hair. Janet hasn't got. Muka surat berapa? Muka surat 8. Muka surat 8. Okay, nombor 2 tu, Janet hasn't got blonde hair. She has got brown hair. Okay, ayat dia. Janet hasn't got blonde hair. She has got brown hair. She has got brown hair. Okay. Tadi ayatnya dia kata blonde hair yang A. Tapi yang ni dia kata tak ada pula sebab dah tukar rambut. Okay. Janet hasn't got blonde hair. She has got brown hair. Macam mana je brown? B-R-O. Brown. B-R-O-W-N. Brown. Coklat. Okay. Nombor tiga? Apa pula nombor tiga? Nombor tiga A, picture A. Nombor tiga. Pat has got curly hair. Curly hair? Ya, yeah, nombor tiga. Oh. Pat has got curly hair. Tengok ni. Dekat bahagian B pula. Tengok nombor 3B pula. Nombor 3B. Pat ada apa? Rambut dia curly hair ke? Rambut dia tak ada lagi curly. Apa ya? Curly keriting. Nombor 2 mana? Picture A ke picture B? Picture A ke picture B? Ha? Okay. Dengarlah. Tengok nombor 2. Kita refer kepada Janet. Ayat dia. Janet hasn't got blonde hair. Janet hasn't got blonde hair. She has got brown hair. Tadi dia rambut dia
Perang. Sekarang rambut dia coklat. Gelap. Okay? No gelap. Boleh tak? Janet hasn't got blonde hair. She has got brown hair. Okay, nombor tiga. Nombor tiga kita refer kepada Pat pula. Okay. Pat hasn't got curly hair. Pat hasn't got. Macam ni. Hasn't got macam ni. Sama je. Pat hasn't got curly hair. She has got straight hair. She has got straight hair. Got curly hair. Curly hair. Curly hair. Curly. She has got straight hair. Macam ni straight hair. Tengok muka surat ni. Macam mana ni? Ni edge straight eh? She has got straight hair. Nombor tiga. She has got straight hair. S-T-R-A-I-G-H-T. Straight hair. Rambut yang lurus. Tadi rambut dia kerinting. She hasn't got curly hair. Pat hasn't got curly hair. She has got straight hair. Straight. Ya, Dami. Apa, Dami? Ha? Straight ke? Tak dengar, Dami. Straight, straight. Ah, yang ni straight hair. Straight. Ah, straight hair. Straight hair. Apa? Pat hasn't got curly hair. She has got straight hair. She has got straight hair. Has got. Has got kan nanti yang sebelah kiri tu kan kita buat has got. Straight. S-T-R-A-I-G-H-T. Straight hair. Rambut lurus. Straight. Okay. Abah dah siap? Siap nampak macam dari tadi tak tulis pun. Abah dah siap eh? Siap. Abas. Siap. Siap ya? Ah. Tak tulis pun tak tahulah nampak kita. Okey, bahagian nombor 2. Okey, yang ini pun sama, senang juga. Tapi kita kena tengok pada gambar. Tengok bahagian 2 tu. Okey, dia kata look and write, ada beberapa jawapan dekat atas. Okey. Tengok eh. Baik, tengok muka surat 2, apa muka surat 8 tu bahagian 2. Okey. Tengok contoh gambar nombor 1. Tengok contoh gambar nombor 1. Okey. Tengok eh. Okey, gambar nombor 1 dia kata. Okey. Tengok gambar ni, gambar tentang orang painting. Nampak tak? Painting. Betul? Laki ke perempuan? Perempuan. Jadi dia potong nombor 1 paint tu, dia letak kat bawah. Can she paint? Can she paint? Dia tambah can dekat depan. She paint. Nampak tak? Okay. Tengok. Boleh tak dia mewarna? Mengecat. Boleh kan? Jadi boleh. Sebab boleh, jawapan dia tulis yes, she can. Betul tak? Boleh. Okay. Can she paint? Yes, she can. Okay. Tengok nombor 2. Bawah dia pula. Nombor 2. Orang ni nampak macam buat apa? Orang ni buat apa? Nombor 2. Tengah karate. Tengah karate. Boleh kan? Dia bukan berjoget ke? Dia bukan masak kan? Baik. Jadi soalan dia apa? Can he do karate? Can he do karate? Boleh tak? Can he do karate? Ya, apa nama ni? Can. Buatlah, buat. Dengarlah. Buat, buat. Okay, can he do karate? Potong yang atas ni ya. Do karate. Potong dulu. Can he do karate? Okay, can he do karate? Boleh? Okay, bahagian bawah dia. Tengok tadi. Dia boleh tak buat karate ni? Boleh. Jadi jawapannya apa?
Yes, he. Yes, he can. Maksudnya he boleh. Okay. Tengok nombor tiga pula bawah ni. Ha, budak lelaki ni. Dia tengah buat apa? Ride. Bicycle. Mana? Ride bicycle. Ride a bicycle. Okay, jawab soalan dia. Can he ride a bicycle? Can he ride a bicycle? Okay, boleh ke? Tengok muka. Tengok gambar dia. Ha? Tak nak. Jawapan dia, dia bagi kat sini. Ride a bicycle. Takkan awak nak bagi jawapan lain? Contoh nama saya, Nur Hidayat. Saya letak nama Nur je boleh tak? Ha. Tak boleh. Ha, tak boleh lah. Ayat dia, ayat jawapan dia penuh. Kenapa malas sangat? Okay. So, can he ride a bicycle? Tengok gambar tu. Boleh ke tak boleh? No. No, he can. No, macam ni je kan. Ha, ingat lagi. Macam ni je kan. Inverted comma T eh. No, he can. Tulis itu. No, he can. Bunyi dia macam K-A-N. Can. No, he can't. Dia tak boleh lagi naik basikal. Masih lagi oling-oling ataupun tak straight lagi bawa basikal. Okay. Nombor empat. Okay, tengok nombor empat. Okay. Bagi ustaz, nampak macam orang berjoget tapi tak berjoget. Dia tak berjoget. Okay. Nampak macam orang berjoget tapi tak berjoget. Maksudnya dia tak boleh berjoget. Okay. Budak perempuan ya. So jawapannya apa? Can she dance? Nombor empat. Can she dance? Jawapan apa? No. Jawapan apa Asim? Yes. Eh. She can. No, she can lah. Tengok gaya dia. Kalau orang berjoget, dia tak macam ni gaya dia. Selalunya bergerak dengan lincah. Cantik pergerakan dia. Ni macam goyang gegar-gegar dia. Okay? Jadi jawapannya no, she can. No, she can. C-A-N inverted comma T. Ha? Comma dekat atas T. No, she can. Okay, nombor lima. Ha ni orang tengah berenang ni. Berenang ke tu? Berenang ke apa? Lemas. Lemas. So, jawapan ni berenang swimming. Okay. Can she, can he swim? Boleh tak budak lelaki ni berenang? No, he can't. Sebab apa? Lemas. Dia bukan yang berenang tu. Lemas. Can he swim? No, he can't. Okay, so, last. Apa tu? Saya tak payah berenang kaki tangan tak payah bergerak pun masih lagi terapung. Macam mana? Ha. Okay. Tak ada pelampung. Okay. Last kali tengok ni. Okay. Tengok gambar perempuan ni. Dia nak terjun. Okay. Ni dia panggil dive. Dia boleh tak dive? Dive. Nak terjun. Boleh tak terjun? So boleh tak dia berenang? Dia terjun tu boleh tak? Tak boleh. Can she dive? No she can. Tak siap dive. Kalau dia nak berenang, kalau dia nak dive pun okay. Okay, baik. Selepas ni kalau dah siap. Okay. Yang ini awak kena sebutkan. Okay, yang ini penutup untuk hari ni. Okay, awak tengok ni. Ini satu muka surat 9 ni adalah untuk awak sebut.
Awak sebut dan awak faham maksud dia. Jadi saya minta semua orang tolong onkan mikrofon untuk awak sebut. Okey? Kalau awak rasa awak faham dan juga awak tahu sebutan dia, awak tanda right pada ayat perkataan tu. Boleh? Okey. Baik. Jujur pada diri sendiri. Ini untuk diri awak sendiri eh. Okey. Contoh. Tolong sebutkan apa ni saya tunjuk ni. Okey. Purple. Maksud dia apa? Ungu. Okey. Apa maksud ni? Ni apa? Sebut. Sebut, sebut. Pretty. Pretty maksudnya? Awak kena sebut dulu eh dalam bahasa Inggeris. Okey. Pretty maksudnya cantik. Okey, sebelah dia. Ugly. Ugly maksudnya? Hodoh. Hodoh. Buruk. Hodoh atau buruk. Okey, nombor empat tu. Nombor empat. Blonde hair. Rambut apa? Kuning keperangan. Rambut perang. Okey, last tengah tu apa? Curly hair maksud dia? Kerinting. Okey. Lagi bahagian dua pula. Yang ni bahagian dua tentang nombor. Okey. Berapakah nombor yang saya tunjuk ni? Sebut English. English, English. 90. Ni? 40. Kalau ye boleh tanda right. Okey, ni? Ni berapa? 50. Bukan 15 eh? 50. Bukan 15 eh? Okey, yang ni berapa? 100. Yang ini? 60. Yang ini? 10. Okey, yang ni? 20. Yang ini? 30. Okey, yang ini? 70. Okey. Pergi bahagian 3 pula. Bahagian 3. Nombor 3 tu apa sebut? Bahagian 3 nombor 3. Pain. Mengecat. Okey, nombor 2. Nombor 2? Dive. Dive ni apa? Terjun atau menyelam. Okey. Nombor 1? Do karate. Okey. Fatimah, saya tak nak awak tulis. Awak kena jawab. Buka mikrofon. Saya nak dengar awak punya suara. Tak perlu tulis. Saya tak nak awak tulis eh. Ni disuruh sebut. Soalannya dia kata suruh sebut. Say number. Say the emotion action. Okey. Kena sebut. Tak boleh tulis eh. Kena sebut. Baik. Nombor 4. Tengok jam nombor 2. Sebut dulu nombor 2 pukul berapa? Jam nombor 2. Half past 2. Okey, jam nombor 1. It's 3 o'clock. Okey. Bahagian nombor 5. Awak kena baca keseluruhan ayat dia. Okey, pergi tandas boleh. Pergi tandas. Okey, baca nombor 1. Ya. Kalau betul tanda right ke? Dia bukan betul tanda right. Ni, dengar sini. Soalan ni, dia nak tengok awak boleh sebut tak? Awak tanya diri awak sini. Bukan tanya ustaz. Ustaz mungkin tak dengar awak punya suara. Awak faham tak perkataan yang awak sebut tu? Kalau faham, tanda right untuk diri sendiri. Kalau tak faham, kena ulang balik chapter 1. Belajar balik. Faham? Okey. Tolong sebut nombor 1. Nombor 1, see. Nombor 1. Nombor 5, apa? Bagian 5, nombor 1. E.
He has got blonde hair. He has got blonde hair. Maksud dia? Maksud dia? He has got blonde hair. Maksudnya? Dia ada rambut hitam. Okay. Budak lelaki itu sebab guna he eh. Budak lelaki itu ada berambut kuning keperangan. Okey, nombor dua. Tolong bacakan nombor dua. No, I haven't. Ah, soalan dia, have you got 20 share? Ada tak 20 kerang? Adakah? No, I haven't. Mengambil 20. Eh, bukan mengambil. Have you got? Awak ada tak 20 cengkerang? Ah, no, saya tak ada. Tidak, saya tak ada. Saya tak ada. Okay, nombor tiga. Tolong bacakan. Okay, tolong sebutkan boleh. Dalam bahasa Inggeris boleh apa? Boleh. Eh, hey, hello, hello. Tolong sebutkan boleh dalam Inggeris. Can. Sebutkan tak boleh dalam bahasa Inggeris. Okay, kalau boleh can dalam bahasa Melayu bunyi dia K-E-N. Can do. Kalau dalam bahasa Inggeris bunyinya C-A-N. Dalam bahasa Melayu bunyi dia K-E-N eh. Kalau tak boleh dalam bahasa Inggeris can. Dalam bahasa Melayu ejaan dia K-E-N. Eh K-A-N, can. Okay. Ha, can boleh. Can tak boleh. Okay? Boleh beza? Boleh. Kalau boleh beza, boleh tanda right untuk semua perkataan ni. Maksudnya, awak dah master bahagian topik satu. Inilah vocabulary yang patutnya awak dah tahu. Tiap satu ni patutnya awak dah tahu. Okay. Tiap satu ni maksudnya awak dah kata boleh dan tak boleh. Tiap satu ni maksudnya awak boleh menunjukkan masa. Tiap satu ni awak tahu tiga action ni. Chapter 1 ni awak tahu nombor daripada 10 sampai 100. Ah, ha, chapter 1 ni menunjukkan awak tahu bezakan para rupa hodoh, cantik, rambut lurus, rambut kerinting, warna rambut. Ah, ha? Ha. Jadi ini merujuk kepada semua chapter 1. Kalau awak tak faham apa yang awak baca muka surat 9 ni, maksudnya awak ulang balik chapter 1. Boleh eh? Baik, kita boleh. Ada masa lagi 20 minit. Ada sesiapa yang belum siap, boleh siapkan balik muka surat 7 dan 8. Okey, sebarang pertanyaan boleh tanya. Kalau tak? Boleh eh? Ada apa masalah? Ada apa-apa masalah? Abbas, ada masalah ke? Ha, tak ada masalah eh? Okey. Baik, kalau tak ada, Ustaz beri masa ruang ni kepada awak untuk bertanya soalan ataupun boleh berbual. Boleh? Ah, saya bagi awak masa 10 minit. Boleh? Ah? Ha? Tapi tak boleh keluar. Awak tak boleh pergi tempat lain. Dalam ni saja. Ustaz kena nampak awak. Boleh? Boleh.